Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, sir. Selamat. Waalaikumsalam, sir. Good evening, everyone. Good evening, sir. Good evening, sir. Hi, how are you? I'm I'm fine. fine, How about sir. you? How are you? I'm fine too, Alhamdulillah. Okay, guys, could you read to me what you can see on the screen? Learning English with Learning English Easy 24 November, Learning English with Easy 2023. 2024 November. Very good, very good. Meaning that the screen is functioning very well. Learning English with Mizi, November 2024, week 3, Tuesday. I want you to write down the date and the day for today in your notebook right now. Da? Okay. Very, very good. So I'm going to go to the next page, which is we're going to learn Pecutan Uasa English for today. And this day, we're going to learn about part 5 and part 6. So we're going to get ready with the part 5 and part 6. Okay, guys. And as usual, I'm going to tell you about the rules during online learning. The first one is you have to keep be very, very quiet during the explanation. Number 2, please focus in the class and make sure there are no noises around you. Number 3, raise your hand if you want to show that you have done your job, and also raise your hand if you want to ask me something. Just use a button in your Zoom devices. Number 4, write down the notes that you can see on the screen. And the last one is communicate, meaning that you have to take part in the learning activity throughout the session. So these are the 5 rules that you need to know during online learning. Okay, before we start class, I'm going to say hello, Kaila Haini, hello, Muzamil, and hello, Pia. Welcome to the second, or no, welcome to the third session of November. Okay, without further ado, we're going to go to the next page, which is we're going to go through part 5 with 15 worksheets. They are in the presentation. And I want you to take out your module right now, your WhatsApp module right now, and we're going to use the module right now. Can you show me in the screen, in the camera, in front of the camera, your module? Thank you, Kaila. Good job. Muzami, where is your module? And Pia, where is your module? Show me your module right now. Come on, guys. Come on, guys. So, masaya belum print. Oh, really? Okay, Muzamil. Oh, Pia. Pia, where's your module, Pia? Can I Tak see? boleh ke? Tak nampak? Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Boleh Sebab ke belakang sini? okay, faham. Okay, it's okay. Thank you, Pia. Thank you, Muzamil. Thank you, Kaila. So, guys, we going to go to the next page. So, buka muka surat part 5 right now and go to the next page, page number 1. So, before we start answering those questions, I'm going to tell you what exactly is the part 5 in Wasa English. Okay, dalam Wasa English part 5 ni sebenarnya soalan dia adalah soalan vocabulary. Dia ada tema sukan, haiwan, perkakasan dapur, perkakasan elektrik dan sebagainya. So, tema-tema ni bergantung kepada pembuat soalan lah, cikgu-cikgu sekolah kamu mana ataupun di mana-mana dia beli. Okay, and dan untuk kamu jawab soalan ni, kamu harus mempunyai vocabulary ataupun perbendaharaan kata yang mantap, yang penuh, yang kuat, yang banyak. So, jangan risau, so ada 15 worksheets hari ini dan most of them sudah bagi tema dah. So, harap tema ni mengenalah dengan kamu semua. Okay, so kita akan go through one by one. So, kita akan panggil Kaila untuk jawab.
Dan selamat datang sebentar, selamat datang Iman Sofia. Okay, Iman Haziq, sorry. I think Iman Haziq. Okay. Now, Kaila. Ready, Kaila? Yeah. So, page one ni Kaila punya. Okay. Okay, number one, what is your answer? Pen. Okay. Sekejap, saya tukar. Okay, pen. Okay, number two, Kaila. Scissors. Very good, Kaila. No, I'm going to use a different color. Number three, Kaila. Pencil. Pencil. Very good. Number four, Kaila. Eraser. Eraser. And number five. Ruler. Okay. Thank you, Kaila. Jawapan anda betul semua. Okay, berikutnya. Pia. Number one. Paling bawah. Sebutlah paling bawah. Knife. Nine. Okay. Number two. Bow. Chop chop. Bull. Number three. Sok. Yes. Gantung. Number four. Plate. Yes. And number five. Phone. Thank you. Okay. Tadi Kaila jawab kategori dia classroom. Dan Pia jawab kategori dia adalah kitchen. So nanti soalan akan keluar macam ni juga, tapi kamu kena tulis sendiri ya. Tak ada sambung-sambung macam ni. Ini untuk memudahkan kamu, ni untuk memudahkan kamu mengetahui asas sajalah. Tapi nanti bila exam, kamu kena tulis dia punya perkataan tu. Okay, thank you, Pia. Berikutnya, Muzamil. Number one, Muzamil. Monkey. Number two, Muzamil. Snake. Snake. Okay, very good. Frog. Number three, frogs. Number four, bird. Oh, bird. Number five. Number four, fox. Very good. Thank you, Muzamil. Berikutnya, Iman Haziq. Iman Haziq. Okay, teruskan. Number one. Yes, sir. Number one. Nose. Sekejap. Okay, number two. Hands. Number three. Leap. Number four. Ice. Number five. Elbow. Okay, good job. Thank you, Iman Haziq. Okay, ni volunteer. Siapa nak jawab?
Hai Kaila, teruskan. Number one, badminton. Okay. Number two, football. Football, okay. Number 3, volleyball. Volleyball. Number four, handball. Mama tak buat selit lu. Number 5, baseball. Sana Sip. ya. Very good. Thank you, Kaila. Good job. Okay. So, kita dah go through kategori sports, sukan. Kita go through tadi kategori Sebab ni body part, bahagian ni badan. Kita go tengah through animals, haiwan, kitchen dan juga classroom. Beginilah tema-tema yang akan keluar nanti dalam part 5. Cuma kamu kena isilah. Ini hanya suai match and mix dululah. Maksudnya kamu suai dululah, matching dulu. So, selesai. Kita akan pergi ke berikutnya. Ha, macam ni. Nanti kamu kena dia Ya, bagi dia tak tak, boleh. kamu kena isi macam tu. Tapi kosong lah, tak ada macam ni. Ini bantuan saja. So, ini untuk membantu kamu secara asas. Ha? So, sebagai gambar, nanti dalam soalan nanti tak ada gambar, dia perkataan saja. Okay. So, gambar kadang kita kena tulis. Okay, sekarang kita mempersilakan Kaila. Number, ada berapa orang dalam ni? Ada empat Empat. orang. Dia seorang satu lah. Okay, Kaila. Number one, apa? Sofa. Sofa. Okay. Sekejap. Sofa ke? So close. So near. Sofa. I make a joke just now. Okay. So, number two. Television. How to spell television? TELEVISION. Thank you. Number three. Face. How to spell vase? VASE. Very good. Number four. Radio. How to spell radio? RADIO. Very good. Number five. Chair. How to spell chair? CHAIR. Very good. Thank you. Semua jawapan betul. Berikutnya, Pia. Ma, ni apa? Pia, teruskan. Tak ni. Soap. How to spell soap, Pia? SOAP. Soap. Very good. Number two. Shampoo. How to spell shampoo? SHAMPOO. Very good. POO. Number three. POO. Brush. How to spell toothbrush? TOOTHBRUSH. Number four. Toothpaste. Toothpaste. How to spell toothpaste? E. Sekali lagi sebut, Eja. TOOTHPASTE. Very good. Two piece. Number five. Apa ni cok? Shaver. Ever. Yeah. Okay, Eja. SHAVER. Sheba. Sheba. Very good. Thank you, Pia. Muzamil. Number one. BEE. Number two. Beetle.
spell it? B-E-T-L-A. L-E. Okay. Number three. Yes, shopper. Winner. GRASSH. Hopper. OPPER. Per. Yes. Number four. Mosquito. ESQ. Mosque. Mosque. M-O. SQUUETE. Sorry. I-T-O. Mosquito. Okay, number five. Butterfly. Keja. BUTTERFLY. Very good. Thank you, Muzamil. Okay, berikutnya Iman Haziq. Teruskan. Spell it. CAR. Thank you. Motorcycle. Spell it. MOTORCYCLE. Very good. Bicycle. Spell it. BYCYCLE. BI. BI. Okay, number four. Bas. BAS. Tu bahasa Melayu. BAS. Yes, very good. Lorry. LORRY. Thank you. Very good. So, siapa volunteer nak jawab yang ini? Thank you, Kaila. Teruskan. Chili. Teruskan. CHILI. Very good. Number two. Cabbage. CABBAGE. Very good. Number three. Eggplant. Spell it. EGGPLANT. Very good. Number four. MUSHROOM. Use in kitchen lah. Ni kan kat aku. Tahu lah ni apa. Mixer. Mushroom. Number five. Okra. Okra. Okay, how to spell it? OKRA. Yes, very good. Thank you. Good job. Ni apa? Every. Okay. Thank you very much. Okay, so dapat mesej pada parent ada pelajar dia yang esok exam, so dia orang tak dapat join, dia orang tengah buat ulang kaji ya. Eh? Okay, ada yang apa exam exam lah. Okay. So thank you Kaila, jawapan anda betul semua. So, setakat ni apa yang kamu buat, kamu faham maksud perkataan yang kamu bagi tahu tadi tu? Yeah, yes, sir. Okay, good. Tolong hafal yang sebagi untuk kamu ni. InsyaAllah lah. Kalau belum ada wasa. Eh, by the way. Siapa yang dah wasa? Eh, apa? Yes, sir. Iman Haziq sudah. Dah. BI Dah. boleh jawab tak? Boleh dah. Okay. Minggu lepas Iman Haziq. Biar minggu ni. Minggu depan ni. Sama. Sekolah sepuluh minggu depan juga. Muzamil, minggu bila? 2 minggu depan.
Minggu depan sama. Kailah hari ni bila? Minggu depan. Okay. Malam ni kita akan go through sampai part 6. Minggu depan paper BI bila? Hari? Hari apa? 26. Hari Rabu. Selasa. Ah, sempat, sempat. Selasa. Sebab kita akan buat hari Selasa tu untuk kamu. Kita akan go through part 7 lah. Okay. Malam ni kita buat part 6 jugalah. Okay. So, Agak berat. selesai bahagian ni. Kita akan masuk lagi seorang satu juga kita akan bagi ni. Dan kali ini dia menghampiri sikit dengan soalan yang asal. Cuma soalan asal tak ada begini ya. Dia bagi macam ni je. Kosong, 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 kosong. Kamu kena baca betul-betul dia punya hint tu. Dia punya clue. Okay. Jom kita jawab. Kaila, number one ni. Baca. Baca ni dulu. Tengok ni dulu, Kaila. Lepas tu, Kaila pilih yang mana menerangkan tentang perkara tu. Okay. Number one. Pilih. Fire used in the kitchen Betul. Lagi. to mix or crush food. Yes. So what is this? Blender. How to spell blender? BLANDER. BLENDER. Okay. Dapat? Okay, sir. Okay, very good. Berikutnya Muzamil. To make cookies and sorry, to make cake and cookies. Betul. Use in the kitchen Betul. or listen to music. Listen to music ke benda ni? Pakcik semua apa listen? So dia tak listen to music. Next rock. Use in living room ke? Use in the kitchen. Use in kitchen. Okay. Tutup pangkal lah supaya kamu nampak lebih jelas lah. Nanti bila soalan dia akan bagi hint macam ni, kamu kena teka. Tak ada gambar. Okay. So, what is this thing, Zamiel? Muzamil, what is this thing? Okay, let me help you. Mixer. Spell it. M-I. Muzamil. M-I. X-E-R. M-I-X-E-R. Very good. Thank you, Muzamil. Berikutnya, Iman Haziq. Yes, sir. Okay. Baca dia punya sebelah tu, pilih yang mana betul. Use in the workshop to make dough, a Wait, kitchen wait, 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 appliance. wait, wait. Use in the workshop, true or false? False. Okay, good. Number two. False. Baca dulu. To match the do. False. Okay. Number three. The kitchen appliance. True or false? True. Number To four. make cakes and cookies. True. Okay. So what is this? Oven. How to spell oven? OVEN. Bunyinya? Oven. Oven. It, walaupun Iman Haziq dia huruf O tapi bunyinya oven. Ingatlah. Mak Saleh ni eja lain, bunyi lain. Okay, very good Iman Haziq. Good job. P.
Pia. Imam Haziq dah lancar Milo ke belum? Aduh, aduh. Belum. Lo. Ah, majulah Milo minum-minum. Okey. Pia. Turn on your mic, please. Yes, sir. Okay. Baca satu-satu kita tengok. Two meets food. Wrong. True or false? Yeah, false. Number two. Food tolls bread. True. Bread. Number three. Uses electricity. Wow. Betul ke salah? Iya, yeah, betul. Yes. True. Okay. Number four. Waffle. To make a waffle. False. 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 Amboi, betul lah sebutan kamu, Pia. Yeah. Waffle. Waffle. Sangat betul sebutan kamu. Congratulations. Sedulu waffle, okay? Waffle. No, it's actually waffle. Okay. Pia, can you guess what is this thing is? This is toaster. How to spell toaster? Pia, how to guess? T-O. O. Teruskan. E. T-O-A. Belakangnya. S-E-R. Yes. Very good. Thank you. Pia, good job. Hari itu sepergi sekolah Pia tau. Sejumpa. Apa tadi tu? I went to your school last week and I met Ustaz Laswan and also Cikgu Zul. I think Cikgu Zul met kot yang rugby tu. Yang friendly tu. Yeah, so yang friendly tu. Oh. Okay. Thank you, Pia. And back to Kaila Hani. Okay. Baca satu-satu. To boil water, a water, used on True the or stove. false? Wait a minute. To boil water, true or false? True. Baca yang kedua. To cool the water. True or false? False. Very good. Number three. Use on the stove. True or false? True. Very good. Number four. Use in the toilet. True or false? False. Very good. So, Kaila, what is this thing? Can you guess it? Kettle. How to spell kettle, Kaila? KETTLE. Very good. Thank you, Kaila. Berikutnya, Thank you. Muzamil. Yes, sir. Baca satu-satu. In the bedroom, false. False. Teruskan. Use for frying oil. True or false? True. Very good. Number four. Number three. To make soup, false. And number four. Use electric. True or false? True. True. So, what is this thing? Let me help you.
Okay, cuba eja dan baca. Airfryer. Bunyinya. Fryer. Yes. Betul, betul, betul. Air fryer. Good job. Thank you, Muzamil. Iman Haziq, your turn. Teruskan. Keep produce false. Teruskan. Our food true. Keep Teruskan. food fresh longer true. Heat some food false. Okey, lengkap keejaan. Fridge. FRIDGE. Okey, good. Lagi satu lagi. Refrigerator. Tapi ini ejaan panjang. Jarang kok keluar. Kita guna fridge saja. Okay, thank you Iman Haziq. Pia. Yes, sir. Teruskan. To hit food through. Teruskan. To be safe. Paul uses electricity through. Time consuming. Wrong and false. Okay, Eja. MI R O W A V E. Bunyinya microwave. Microwave. Bukan microwave ya. Microwave. Okay, thank you. Good job ya. Okay, ada dua lagi. Siapa nak jawab nombor 9? Teruskan Pia. Two iron hair false. Okay. Nombor Iron tu. cloth. True. Number Very three. cold. False. Very hot. True. So spell it. IRON. Bunyinya. Iron. Okay, very good. Okay. Pia, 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 Pia. Bukan mic, bukan mic. Walaupun ejaan bunyi I-R-O-N bunyi iron, tapi sebenarnya sebutannya adalah A-Y-E-N. Sebut. What's my iron? Sebut. A-Y-E-N. Iron, iron. Bukan Ih, iron, ha? cepatlah. A-Y-E-N. Okey, ramai-ramai sebut. One, two, three. A-Y-E-N. Iron, iron. Bukan O-Y-E-N, ha? Bukan O-Y-E-N, ha? Dia A-Y-E-N. Iron. Okay, iron. So ingat lah. Jumpa je benda Allah ni. Nanti kamu pergi hotel ke apa. Kau sebut iron. Jangan lah. Nanti malu kamu. Ni bunyinya iron. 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 Okay. Very good. Siapa jawab nombor 10? Okay, Me, Kaila. me. Teruskan. Kaila angkat tangan dulu. Teruskan Kaila. To cook spaghetti is calls. Okay. For exercising is true. Used in the kitchen, false. Healthy lifestyle is true. Yang ada masalah bibir jelek. Okay, so what is this saying? Treat meal. How to spell treat meal? TREADMILL. Bunyinya? Treat meal. Okay, good job. Thank you. Kita dah selesai dah bahagian part 5.
Secara asasnya kamu, insya Allah kamu dah kuasai. Nanti kamu boleh buat latih tubiah dengan cikgu kamu kat sekolah. Ha? Kamu dah go through dah part 5 dengan cikgu kamu di sekolah? Dah go through ke belum? Maksudnya cikgu sekolah kamu ada tak buat ulang kaji UASA? Ada. Ada, sir. So, Buat modul. faham kan part 5 macam mana? Faham, faham, faham. Okay, good, very good. Thank you. Okey, kita mulakan part C. Kita mulakan dengan Kaila. Kaila baca petikan dulu. You visited a farm last weekend. We can tell us about it. Okey, pertama sekali anak-anak murid semua soalan akan ada begini ya. Dia akan bagi I don't know how to say it. Dia macam simulus. Bahan rangsangan yang kita panggillah dalam dalam dan dalam istilah assessment ataupun evaluation. This is dalam invigilating exam. This is we call simulus, benda yang merangsangkan kamu untuk jawab soalan. Dan bila kamu baca simulus ni, kamu kena cari kata kunci yang ada dalam simulus tu. So Kaila, saya akan garis kata kunci untuk kamu. Visited a farm. Okay, itu kata kunci dia. Okay, Kaila, number one. Ingat, jawapan ini, yang ini, jawapan ini, kamu boleh bagi jawapan kamu. Selagi mana jawapan kamu itu logik, selagi mana jawapan kamu itu tidak tidak kepergi, tidak maksudnya jawapan kamu berada di landasan yang betul, kamu boleh bagi saja apa pun jenis jawapan. Sebab dia nak uji kamu punya kreativiti. Kreativiti dalam penulisan. Ha? Okey, Kaila. Sila jawab. Where is the farm? Dairy farm Kundasang Oh, kamu kena jawab begini. The farm is at Kundasang. Okay. Faham? Faham, sir. Okay, good. So, number two. What animals? Bacalah, kamu baca. Yang saya baca. Kamu bila, kamu kena train diri kamu bila exam nanti kamu baca soalan tu. Memang kan keluar soalan, tiga soalan. Kamu tak cakap, kamu tengok soalan nombor enam tu. Okay. Kaila, baca soalan. Kaila, mikrofon. Sorry, sir. What animals did you see on the farm? Okay, sekarang kita ambil balik perkataan ke atas tu. The animals. See kan? Kita baliklah. I saw. Okay, jap. Ini terlalu terlalu teknikal sangat sebab untuk kamu ni. Tak payah duduk teknikal sangat. Ni zaman-zaman dulu je teknikal ni. Kita bagi mudah sikit. What animal do you see on the farm? Direct je. I saw. Sebutlah animal apa yang Kaila nak. Apa? Farm lah. Jangan kau letak tiger pula. I saw cow. Cows. Cow. Letak banyak-banyak. Cows. Lagi. Cows. Sheep. Sheep. And goats.
and goods. Okay, good job. Senang kan? Yeah. Okay, number three. What do you do at the farm? Baca baca, Kaila yang baca. What did you do at the farm? Weeding the grass. Apa weeding the grass? Boleh, boleh. Ataupun ada jawapan lagi mudah lagi yang Kyla rasa yang Kyla boleh jawab. Ingat nah? I saw lebih kepada Two of food. apa dia? To offer food. Offer food. Okay. Okay. Jawapan yang Kaira bagi, okay. What do you do at the farm? I don't know what the past tense of we did kot. Kejap ah guys, nak check dulu. Cikgu English pun kalau jarang jumpa perkataan, dia kena check juga. Past tense for we. Okay, we did. Betul. I weeded at the farm. I weeded the grass. Ni jawapan Kaila tadi. Very good. Okay, ini pilihan pertama jawapan. Satu jawapan jangan bagi banyak. Ah. Pemeriksa nak tengok satu jawapan saja. Ramai daripada kamu ni suka bagi jawapan berpuluh-puluh-puluh-puluh. Tak, satu jawapan sahaja. Ada yang suka bercerita I weeded the grass, blah blah and so on. Tak, satu saja. Sebab dia cari 3 points. Dan kamu perasan tak berapa berapa jumlah perkataan? 40 hingga 50. Kalau orang letak lebih lagi, ini lebih tau. Sebab apa dalam English, the pun, ni adalah perkataan. Okay. So, I weeded the grass tu betul sudah. Dan kalau jawapan sir, sir akan bagi yang mudah saja. I help my grandpa at the farm. Macam tu pun boleh juga. Make it simple lah. Sebab makin simple, makin ni rahsia lah. Jangan beritahu cikgu-cikgu lain. Makin simple, makin susah cikgu nak cari salah kita. Dan ada dan untuk tahap sorry untuk sekolah rendah kamu adalah kamu diajar dalam DSKP. DSKP itu meminta kamu menulis simple sentences saja. Tak perlu duk buat compound sentence dan juga complex sentences. Walaupun penting untuk buat tapi dalam exam tak perlu buat sebab apa? DSKP cakap begitu. So jawapan yang mudah-mudah pun dah okey dah. Jawapan Kaila pun okey. Jawapan nombor tu pun dah okey dah. I have my grandpa at the farm. Okay, thank you Kaila. Jawapan betul. Sekarang ni Kaila baca yang hijau saja. One, two, three, go. The farm is at Gundasang. I sow cows, sheep, and goats. Number one, I weeded the grass. Number two, I helped my grandpa at the farm. Thank you. Very good. Thank you, Kaila. Berikutnya, Muzamil. Muzamil, baca rangsangannya dulu. You had a picnic with your family yesterday. Tell us about it. Where did you have the picnic? Wait a minute. You had a picnic. Ikut sebaca. You had a picnic with your family with your family yesterday. Yesterday. Tell us about it.
about it. Okay, ikut sebaca. Where did you Where did you have the picnic? have the picnic? Okay, di mana kamu piknik? In the beach. Okay. We had a picnic at the beach. Cuba baca. We had a picnic at the beach. Thank you. Number two. What did you do? Sandwich. Boleh, boleh. I brought sandwich. Letak belakang banyak ah, sandwiches. Very good, Muzamil. Baca, I brought sandwiches. I brought sandwiches. Okay, number three. What games did you play during the picnic? So we play what? Volleyball. Okay. We play. No. Beach volleyball. Okay, sekarang Muzamil baca kesemuanya yang hijau tu. We had a picnic at the beach. A brown sandwich. Sandwiches. We played beach volleyball. Thank you so much, Muzamil. Good job. Iman Haziq. Baca barang sangan. Who attended a birthday party last week? Tell us about it. Okay. Baca soalan dan jawab. Whose birthday was it? My friend birthday. It was my friend birthday. my friend's birthday. Number two, baca soalan dan jawab. What games did you play at the party? We play what? Balloons. No, dia nama game. Okay, let me help you. We play a musical. We play a musical chair. Tahu tak musical chair tu yang macam mana? Tahu. Yang ramai berebut bila bunyi berhenti itu ramai berebut duduk tu. Oh, tahu. Okay, very good. Number three. Iman Haziq. Iman Haziq. Hello. Yes, sir. Baca dan jawab. I brought a cake. Baca dan jawab. What gift did you bring? I brought a cake. What kind of cake? A chocolate cake.
Okay, good. Thank you. Nice. Baca yang hijau saja. It was my friend's birthday. We played musical chair. I brought a chocolate cake. Thank you so much. Very good. Now, Pia, baca bahan rangsangan. Yes, sir. Teruskan. You went to the beach last Sunday. Tell us about it. Where is the beach? The beach is at Kota Kinabalu. Nyaru. Tanjung Aru, bagain. Tanjung Aru. Okay, number two. What did you do at the beach? I built Betul, betul. I built. a sandcastle. Pandai. Good job. Number three. What did you find in the sand? Some I I found found a seashell banyak kan? See? shells. Okay, baca yang hijau saja. The beach is at Tanjung Aru. I built a sandcastle. I found seashells. Very good. Thank you. Good job, Pia. Siapa nak jawab nombor lima ini? Mimi. Okey, Muzamil, teruskan. Baca petikan dulu. Baca rangsangan dulu. Well, your parents in the garden yesterday. Tell us about it. What? Okey, baca dan jawab. Land did you help to take care of? I took care. Letak nama nama plan tu. Toto. Apa dia? Apa nama Muzamil tahu? Nama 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 tumbuhan yang Muzamil tahu. Sunflower. Boleh? Okay. Number two. What toys did you use? Toy stoppers. Tool tu peralatan. I use. Penyodok apa? Spike. Speed. But speed. Is other helping in the garden? How do you feel after helping in the garden? I was very well, happy. Okay, baca yang hijau semua. I took care of the sunflower. I use it. I was very happy, Muzamil. Tak dengar Muzamil. Sekali lagi. I was very happy. Okay, thank you. Good job. Okay, sekarang kita pergi ke page C. Yang ni lebih susah sikit. Tapi try cuba buat.
Okey, kita mulakan dengan Kaila. Kaila baca petikan. Adian, Papa. Mama bagi handphone ke Abiman, suruh translate yang apa-apa Mama tak faham. Kakak pergi ambil. Kakak kata, eh lepas awak translate kan Mama kata bagi kakak pula. Mama tak cakap pun bagi kakak. Okay, Kayla, teruskan. You will visit a library this weekend. Weekend. Tell us about it. Where is the library located? The library is located at Tanjung Aru. Okay. Teruskan. What do you Why? want? Why? Why do you want to visit Papa tak the kerja. Papa library? tak pergi ni. Eh. Abang main tunggu kat luar tintong banyak kali. Tak ada seorang pun. Teruskan, Kayla. I want to visit tak ada the orang library buka. because I want to read a book. Okay. Dekat Kayla. luar. Tak, main dari pukul 4. Tak ada pukul 4. Dari pukul 4.50 macam tu dia stop sebab hujan. Amban jalan kaki. Goes to Lepas tu one. dekat rumah metintong banyak kali dah tak ada orang buka pun. Okay. Okay. Okay, kita fokus dah. Why do you want to visit the library? Okay. Macam ni, Kayla, yes, we go to the library. Yes, we of course we are reading kan. Tetapi selalunya kita sebagai clue, kita pergi library nak buat research, kita nak pergi library nak buat kerja rumah, homework. So, yang mana satu? Ada assignment ke? Macam tu lah maksudnya. Why? Faham tak, Kayla? Kenapa pergi library? Pertama, sebagai contoh, kita nak pergi buat ada assignment cikgu kamu bagi. Ataupun, kamu pergi library, kamu Cari nak siapkan homework kamu. Ataupun pergi library nak buat discussion dengan kawan. Ha, itu maksudnya why? Why do you want to visit the library? Reading, of course. Reading is a must in the library. Tapi why? The purpose of the visit. Tujuan pergi library tu. Cari maklumat. Cari maklumat. Okay, very good. I want to visit the library because I want to search for some information. Okay, good. Number three. What will you do at the library? At the library, I will. So tolong, I will read books about what? About. Bagi subjek yang Kaila minat, math, science, English, apakah? About mathematics. About math. Okey, Kaila baca yang jawapan saja. No, the library is located at Tanjung Aru. Full, full. The library is located at Tanjung Aru. I want to visit the library because I want to search for some information at the library.
I will read books about mathematics. Thank you. Very good, Kaila. So, soalan ni agak susah sikit, tapi tak apa, membantu kamu. Okay, berikutnya. Muzamil. You will go to Benin for a vacation. Tell us about it. Baca soalan dan jawab. Where are you going with? I'm going to Penang with my family. Nombor dua. Will you book a hotel? I will not book a hotel. I will stay at homestay. Thank you. Number three. Which tourist spot do you plan to visit? I'm planning to go Pining Hill. Yes. Okay, baca jawapan semua. My family, a homestay, Penang Hill. Bukan-bukan, baca lengkap, baca lengkap. I am going to Penang with my family. I am going to Penang with my family. I will not book a hotel. I will stay at a homestay. I'm planning to go Penang Hill. Okay, good. Okay, thank you so much, Muzamil. Iman Haziq. Sir, Teruskan baca dan jawab. we'll have a school sport day next week. Tell us about it. When is the sport day? The sport day will be held on Tuesday. Scan. What event will you practice in? I will practice in 100 meters. Okay, teruskan. You hope to achieve on sport day? I hope to win. To win the race, Baca semua jawapan yang lengkap. the sport day will be held on Tuesday. I will participate in 100 meter race. I hope to win the race. Thank you. Good job. Pia. Yes, sir. Teruskan. You are planning to bake a cake. Tell us about it. What type of cake will you bake? I will bake a chocolate cake. Yakah? Betul. Letaklah cheesecake pun boleh juga. Teruskan. Ingredients. What ingredients will you need? I will need minyak. Minyak apa? Minyak senyonyong. Ada minyak eh Telur. untuk. Yelah, ada Entah. minyak eh untuk kek. Entah. Butter. Ni tak Eggs. buat kek lah ni. Butter. Lagi. Eggs. Eggs. Flour. Lagi. Flour.
Flowers. Flowers. Flower. Lagi. Sugar. Website. And Juga apa bah namanya itu? Help. Help. butter, eggs, flour, sugar, and but chocolate cake kena ada apa? Chocolate apa? Coklat. Coklat masakan. Coklat bar. Chocolate powder. Okay, thank you. Number three. What will you do after baking the cake? After baking, I will... Apa menunggu? Kita kena hias lah. Great. I will decorate the cake. Great the cakes. With? To be blue. With With. what? Apa tuh namanya kalau What you put on top of the cake? jangan lah. With cream lah. Sprinkle. Whipped cream. Okay, baca. Agak lengkap. I will bake a chocolate cake. I will knead butter, eggs, flour, sugar, and chocolate powder. After baking, I will decorate the cakes with cream. Yes. Mudah aja. Okay. Pia, nak jawab untuk soalan ni? Huh? You will shopping and Tak nak. have a ball. Okay lah. Okay, cuba. You will go shopping with your family this weekend. Tell us about it. Okay, baca Where soalan. will you go shopping? We will go shopping at Hub Mall. Ya, yes, hidup sanakan gitu. Harbour Mall. Okay, teruskan. What do you want to buy? I want to buy aesthetic. Ah, estetik. Ambil yang senang-senang lah. A pair of. Pair of shoes. Shoes. Okay. Okay. Number three. You do after shopping. After shopping, we will Oh yeah, we will go for lunch. Kalau lunch macam tidak cantik se. Jadi nak bagaimana go for? Go to home, back to home. Seriously? Balik terus tak makan? Okay, Dinner? okay. Dinner. Dinner malam kot. Shopping sampai malam eh? Okay lah, cantik. Okay, after shopping, we will be going home pun Lip. boleh. Going from away. Okay. Aku sakit Ini lagi kalau pilihan, aku. ini pilihan jawapan Pia. Kalau Yes. pilihan Sir, saya akan tulis we will after shopping we will go for lunch at Starbucks. Boleh Tabak tak? Israel se Jadi KFC. apa namanya hashtag Hashtag mana pula? Mary Brown lah. oh iyalah Okay. Faham dah? Hamza. Okay, Pia baca lengkap soalan, jawapan saja. We will go shopping at Harbour Mall. I want to buy a pair of shoes. After shopping, we will be going home. Atau?
Baca sekali Atau lagi, after shopping we will go for. after shopping, we will go for lunch at Mary Brown. Yes, thank you, Pia. Good job. Okay. Okay, ini yang kita go through dah secara berperingkat. Hari ni susah sikit lah. Tapi tak apa, dia ada bantuan juga. Yang ini adalah soalan bantuan lah untuk kamu menjawab. Okay, sekarang kita terus buat email. Kita mulakan dengan Kaila. Kaila, baca petikan bahan rangsangan. You want to borrow a book from your friend. Write an email to your friend. Okay, borrow a book, ah, kata kuncinya. Okay. To, bagi nama orang. Laila. Laila. Subject. Borrow Borrow apa? a book from your friend. Tak, pendek je. Subjek ni macam tajuk lah. Macam tajuk dia. Borrow book. Okay. Ingat lah. Dalam soalan, dalam petikan ini ada jawapan lah. Jom. Hi, Laila. Teruskan. Hi, Laila. How are you? I am writing this email to ask if I could borrow your book. Okay. Boleh bagi tahu tak jenis buku apa tu? Supaya karangan kamu jadi cantik lagi. A story book. A book kah? A book. Okay, good. Nah, betul. Baca soalan dan jawab. Explain why you need the book. I need the book because Kenapa nak story book tu? because Fikir bahasa Melayu dulu. oh saya apa? Just luahkan, luahkan je Kaila. Jangan takut, keluarkan je. Apa-apa yang apa yang terlintas kat fikiran Kaila, just luahkan. Saya baca dalam bahasa Melayu. Boleh, boleh, tak masalah. Kita bukan Mat Salleh. Okay. Cakap je bahasa Melayu. It's okay. Dengan saya tak ada masalah. Saya bukan cikgu yang nak BI for tahu tak. Sebab saya tahu. Sebab kita kat rumah pun cakap BM kita makan belacan. Kita makan spaghetti kan? Ha, gitu. Teruskan Kaila. Mengapa Kaila perlukan buku storybook tu? Sebab mengisi masalah jap mengisi masa lapang. Boleh mengisi masa lapang, boleh. Tetapi mengapa buku tu? Okey. Kalau pendapat saya nak bagi karangan Kaila lebih lebih nampak mantap sampai cikgu Kaila terkejut, Kaila boleh buat cadangan saya. Kaila perlukan buku itu sebab Kaila pilih storybook kan? Ini tak dalam answer kamu kat belakang. Ini kita buat sekarang punya jawapan. Sebab Kaila pilih storybook. Sebab Kaila nak prepare pertandingan storytelling Kaila. Faham? Faham. Okay. So, I need the book because I am so, tolong kamu preparing myself for story
Tailing contest. Tak panjang sikit at school. Okay, faham tak, Kaila? Okay, Kaila, number Yes, three sir. pula, Kaila. Tell your friend when you need the book. I need the book by Monday. Very good. Number four. Tell your friend when you are going to return the book. I will return the book as we Tengok skrin, saya tolong sudah. next week. Very good. So what, baca closing though. Well, that is all for now. Goodbye. See you soon. Regards, Kayla. Okay. Sekarang Kaila, saya nak Kaila baca jawapan sahaja. Bukan. Jawapan lah dalam kotak tu saja. Dalam kotak-kotak-kotak tu. Okay, ready. One. Sebab saya nak Kaila baca surat penuh. Ha. Apabila Kaila baca yang kotak tu, maksudnya Kaila dah melengkapi surat. Okay, ready Kaila. One, two, three. Hi Laila, how are you? I am writing this email to ask if I could borrow your storybook. I need the book because I am preparing myself for storytelling. I need the book by Monday. I will return the book next week. Well, that is all for now. Goodbye. See you soon. Regards, Kayla. Good job. Thank you. Muzamin. Muzamin. Your sister needs a new pair of shoes. You want to buy one for her. Well, an email to your sister. Okay, sister Nama ni. siapa-siapa je, sir? Apa-apa je. Sister lah, Ya. nama perempuan lah. Kamu nama lelaki pula. Akilah. Akilah. Okay, subject. A pair of shoes. Tulis shoes pun boleh juga. Okay. Hi, Akila. Teruskan. How are you? I am writing this email to tell you about I want to buy one one buy Okay. Okay, some okay. shoes. Tengok yang segar dekat atas tu. Apa dia? Sister needs a new pair of shoes. Dekat situ ada jawapan tau. So, I want to tell you about a new pair of shoes. Itu je pun. Okay, nombor tu. Baca, explain why. I want to buy Baca, you baca new. cepat, explain why. Explain why you want to buy her new shoes. I want to buy you new shoes because your old shoes
He just broke. Okay, I assume what you want to buy her new shoes. Kamu nak beli dekat dia kasut tu. I want to buy you new shoe because kamu abang dia kan? Because of what? Muzamil, because of what? I want you to buy new shoes because bagi jawapan mudah ya. You are my lovely sister. Jawapan tak perlu complicated, tak perlu complicated. Jawapan yang melibatkan emosi pun pun dah okey dah. Faham, Zamil? You are my lovely sister. Faham? Okay, number three, Muzamil. Sister, when you are going shopping with her, we are going to buy your shoes. This Letak nama hari. Letak nama hari. Ada Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Muzamil pilih satu saja. Monday. Soalan ni when, ha? When, Muzamil. This Monday, okay? Okay, number four, Muzamil. Say where your sister can meet you. We can meet at Letak nama mall. mall. Mitsubishi Mall. Mitsui Mall. Aeon B. How to spell Ion? Eh, susah lah E. Ion ni. E eh? Letak dekat ni lah. Berjaya Times Square lah. Muzamil Shah Alam ke mana? Muzamil? Muzamil, hello? Yes, sir. Okay, mall di tempat Muzamil ni tinggal kat Shah Alam ke? Dekat Bandar Sunway, sir. Bandar Sunway, letaklah Bandar Sunway Piramid ke apa ke. Letak mall yang Muzamil tahu. Dan senang nak eja. Sunway Piramid. Yes. Pandai Muzamil. Ingat eh, itu petua dia. Jangan pilih jawapan yang complicated. Letak jawapan yang kamu tahu. Tak semestinya extravaganza. We can meet at the Berkeley blah apa lah. JPO tak perlu, tak susah-susah. Letak yang kamu tahu sahaja. Okay, very good Muzamil. Baca closing dia. That is all for now. Goodbye. See you soon. Regis Nama Muzamil. Okay, Muzamil, sekarang saya nak kamu baca surat yang lengkap, email yang lengkap. Baca dalam kotak saja. Okay, ready? One, two, three, go. Hey, Akila. How are you? I am writing this email to tell you about a new pair of shoes. I want to buy you new shoes because you are my lover's sister. Where are you going to buy your shoes this Monday? We can meet at Sunway Pyramid. Well, that is all for now. Goodbye. See you soon. Regis Muzamil. Very good. Mantap Muzamil. Thank you so much. Okay. Berikutnya, Iman Haziq. Yes, sir. Teruskan. Your mother is celebrating her birthday next week. You want to throw her party. Write an email to your brother about your plan. Bagi nama brother kau.
Elephant. Salju. Celebrating birthday. Terus kan? For you, I am writing this email to tell you about my plan to mother about my plan to mother birthday. About Apa tuh throwing ke sini? Melontar. Okay. Kata asal dia melontar lah, kalau kata dasarnya melontar. Tapi bila kita guna dengan parti, dia membawa maksud mengadakan. Mengadakan, ha? Okay. Okay, teruskan nama tu. I want to throw. Baca soalan dulu, soalan dulu, soalan dulu. Explain to your brother why you want to throw a party. I want to throw a birthday party for mom because I want to mom happy. Okay, boleh. Betul, betul, betul. Because I want to make mom happy. Good answer. Good. Very good, Imam Aziz. Semua tak terfikir benda tu. Okay, number three, Imam Aziz. Tell him what gift you are going to buy. I'm going to buy a strawberry cake. How about we change no more food? Present. Croissant. Present. Oh, yes, yeah. What kind of present? I'm going to buy what? Give the present lah. What do your mom like? A purse, a handbag, a Birkin. Handbag. Okay, I'm going to buy her a handbag. Okay. Number four. Tell him which cake you want your brother to get. I want you to get a chocolate cake. Tadi ramai dah coklat kek. Tukar kek lain pula nak nak muak dah. Creativity. Ada banyak. Okay. Iman Haziq suka makan kek apa? Coklat kek lah, of course. Obvious sangat. Selain daripada tu. I want you to get a red velvet cake. Okay. Actually, red velvet cake tu coklat cake lah. Cuma letak pencelup merah je. Tak apalah. Red velvet cake. Okay, number four, number five. Closing. Well, that is all for now. Goodbye. See you soon. Regard, Haziq. I see. Saya nak tanya, boleh tak? Minta maaf lah, saya nak tanya. Kita ada Iman Haziq. Lepas tu kita ada Iman Sofia. Betul tak? Betul. Ada Iman berapa Sofia lagi Iman ini. Lagi? Apa Iman Aziz? Iman Sofia adik saya. Ni adik. Ada lagi tak adik? Ada lah seorang je. Okey, ke atas ada lagi adik? Ada abang, ada kakak? Saya sulung. Oh, dua orang je. Saya ada adik lagi. Lagi dua. Tengah yang mana? Kat bawah ni?
Dekat bawah Sofia. Iman apa tu? Iman, Iman Delisha, Iman Afia. Oh, seorang ni lelaki. Saya Airo. Iman Afia. Afia. Ah. Oh, okay. Delisha dan Afia ni masih sekolah rendah ke? Afia umur, Afia umur 4 tahun, Delisha umur 5 tahun. Eh, 6. Oh. Okay. Dah sekolah. Maksudnya Delisha pernah sekolah lah. So sekarang ni Iman Haziq lah yang selalu bully adik-adik ni. Kan? Confirm dia orang kena suruh. Confirm Iman Sofia ni kena suruh angkat barang, ambil air, betul tak? Aduh. Okay, tak apa. Jadi abang yang protektif ah. Jadi abang yang protektif. Selalunya abang kalau macam sulung ni lelaki ni dia protektif sikit. Jadi dia macam berlemaksa jugalah. My mom, abang dia yang sulung adalah lelaki yang bawah tu semua perempuan. The same situasi macam Iman Haziq juga. Okay, be a protective brother. Take care of your sister. Okay? Family is first. Ah, very good. Saja kita nak perkenalan. Eh? Thank you Iman Haziq. Dan tolong dan sekiranya tolong adik-adik dalam bahasa Inggeris bila diorang perlukan bantu Iman Haziq dalam BI, tolong diorang sangat. This because English is very important untuk adik-adik. So nak Iman Haziq be a good brother and teach them English. Simple-simple English pun okay dah, but it's going to help them a lot when sama-sama berjaya dengan abang, sama-sama meningkat dengan abang, because abang dia tunggak orang anak-anak sulung ni adalah tunggak keluarga. Betul, I'm telling you this is true. When you are growing up, when you are becoming 20s already, 25, you're going to feel the pressure of bearing the responsibility for taking care of your parents, taking care of your sisters. Iman Haziq, you are the hero. Betul, you are right. You are the hero in the family. Good job, Iman Haziq. Okay, now we're going to go to the next page. Pia, ready? Pia. Okay, baca. Your friend is coming. Sorry, saya tadi saya terkeluar. Baba. Teruskan. Send you the details. Write an email to your friends. Okay. Coming for a sleepover. Siapa tahu maksud sleepover tu apa? Terlebih tidur. To overslap. Terlebih tidur. Okay, sleepover tu maksudnya datang tidur kat rumah. Pernah tak kamu bawa kawan-kawan kamu tidur kat rumah kamu? Pernah, sir. Ah, best kan? Ah, itu kita panggil sleepover. Bukannya terlebih tidur. Bukan terlajak tidur. Dia adalah panggil, panjanglah bahasa Melayu ni, panggil kawan tidur rumah. Itu maksudnya sleepover. Okay, sekarang kita buat ayat. Ni detail lah, kena cerita pasal detail lah tentang sleepover tu. Okay, bagi tahu nama sekawan kamu, Piam. Perempuan panggil perempuan pula dengan panggil budak lelaki pula. Arsia. Panjangnya. Tiga huruf boleh tak? Lia. Lia. Subjek. Sleepover lah. Benda senang. Jangan susah kan? Okay. Hi Lia. Teruskan. How are you? I am writing this email to tell you about sleepover. The sleepover. Sleepover. Okay. Number two. Tell him when the day is. You can come for a sleepover this. It. Saturday. Today. Okay. You can come for a sleep of the Saturday. Tell him what things he needs to bring. You need to bring one pillow. Lagi? And limut apa?
A blanket. And? And clothes. And clothes. Kan nak bagi sedap lagi, and some clothes lah. Okay. Number four. And he built your house is okay. My house is at Taman Taman Nusa. Adakah Taman Sinusa? Kampung Sinusa, kampung. Kampung lah. Ataupun Taman Sejati Siti Bunga. Ujana lah. Boleh tak Sejati Walk? Taman Sejati Ujana kat mana? Belakang Maidin. Oh. Taman Sejati Ujana. Okay, closing. Well, this is all for now. Goodbye. See you soon. Rikir. Safira. Nama sendiri, Wak. Safira. Safira, okay. Baca yang dalam kotak saja. Leah, the sleepover. Saturday. Dalam kotak? Oh my God. Oh. Hi, Kan Leah. How are you? I am writing this email to tell you about the sleepover. You can come for a sleepover this Saturday. You need to bring a pillow, a blanket, and some clothes. My house is at Taman Jati Ujana. Well, that is all for now. Goodbye. See you soon. Rikir. Ria. Thank you. Okay, ini sebagai Imam Haziq sebab yang ni semua baca, jawab dua dah. Imam Haziq belum jawab, jawab dua lagi. Imam Haziq, turn on your mic. Yes, sir. Okay, teruskan. Your volleyball coach is having a volleyball practice soon. As the captain of the team, you need to email your friend the details. Okay, tu letak nama kawan. Fahmi. Okay, teruskan. Subject. Volleyball practice. Volleyball. Betul. Okay, teruskan. Hi, Fahmi. How are you? I am writing this email to tell you about volleyball practice soon as the captain. Dia tak payah sebut as the captain. Terus tu je. Okay. To tell you about the volleyball practice. Okay, teruskan number two. Explain why your coach is having the practice. The coach is having the practice because he want to Selalunya coach buat practice sebab ada apa? He want to teach. Because there is a because there is a tournament next month. Apa tu tournament? Macam satu perlawanan, kejohanan. Ya, kejohanan, pertandingan. Okay. Number three. Tell your friend when we are going to practice this at Monday. This weekend pun boleh juga. At practice this weekend. Number four. Tell your friend what to wear. Please wear
is where is where our team is where our team t-shirt. Nak tambah lagi tak? Sport trousers keluar. Okay. Closing. Well, that is all for now. Goodbye. See you soon. Regards, Hazi. Okay, baca yang kotak. Hi Fahmi, how are you? I am writing this email to tell you about the volleyball practice. The coach is having the practice because there is a tournament next month. We are going to practice this weekend. Please wear our team t-shirt and sport trousers. Well, that is all for now. Goodbye. See you soon. Regards, Hazim. Thank you so much. So, secara asasnya, kamu dah faham dah apa itu email dalam part 6. Iman Haziq, yang kamu jawab exam hari tu. Soalan huh? Email part 6 berbentuk macam mana? Macam ni kan? Dia cakap dekat atas dia, your volleyball coach. Lepas tu bawah ni dia suruh kita buat sendiri. Dia ada bagi tak 3 soalan? 3 soalan? Hmm. Macam mana? 3 soalan? Tak ada 3 soalan. Ada cikgu bagi kertas jawapan dengan kamu? Kertas soalan dengan kamu? Kertas soalan? Hmm. Kertas exam paper? Tak ada. Tak ada tak apa, tak apa. Ada setengah polisi sekolah tak bagi tau. Okay, tak apa, tak apa. Okay, sebenarnya untuk soalan part 6 ni, cikgu tu yang buat soalan tu, dia kena bagi 3 soalan bantu. 3 soalan bantu. Ni adalah soalan bantu ni. Explain why. Tell your friend when. Tell your friend what to wear. Itu adalah soalan-soalan bantu. Oh, cikgu saya tak bagi tu. Oh, dia bagi tajuk kat atas je macam tu je. Ha, dia bagi tajuk je. Ya Allah, pensan. Pensan kau, Iman. Betul? Bolehlah jawab? Bolehlah jawab. Okey. Ingat eh, 3 poin saja untuk jawab soalan ni. 3 poin sahaja. Jangan lebih. Sebab yang lebih tu dia dah rosak dah. Maksudnya, cikgu tak baca. 3 poin saja. Macam saya dah ajar kamu ni. Dapat 3 poin. The coach is having the practice. We are going to practice. Okay. Itu adalah 3 poin sahaja. Jangan lebih. Sebab bila lebih, kamu akan melebihi jumlah had soalan. Okay. Ada apa-apa soalan nak tanya sir tentang email bahagian 6 ni? Sir, saya. Ya, teruskan hari. Sir, yang part 6 ni kan? Mm-hmm. Ini iseka atau isi tempat kosong je? Betul, soalan yang sangat bagus. Soalan part 6 adalah soalan. Sekejap, ha? Dia adalah soalan esei. Part 6 adalah esei. Dan esei dia berbentuk email. Okay. Dia akan bantu kamu. Dia akan bagi petak macam sebagai tadi lah. Dia akan bagi petikan. Dan dia akan bantu kamu dengan 3 soalan. So, dia akan bagi soalan kat kamu. Soalan dan soalan. Kamu jawab soalan ni. Lepas tu, kamu masukkan dalam karangan esei kamu. Okay. Cara dia. Okay. Kita kenalkan kat sini sekejap. Ha? Okay. Saya akan buat kucing untuk kamu. Anggap saja bila buat soalan email ni, Kaila ingat ada kucing. Ada kucing. Ha? Okay.
Kayla ada kucing ni kepala, head. Lepas tu ada tail. Kat tengah-tengah tu adalah body. Okay. Lalu kakak kecacat. Kakak masih anu bani. Okay. Siapa Kayla kamu ni? tengok yang sebagi tadi tu. Sebenarnya introduction itu adalah head. So dia ada dah kat sini. Cuma sebagai bentuk kucing ni untuk Kyla mudah ingat lah. So, head ni kamu memperkenalkan. Dekat head tu dia apa? Hai, nama orang. Hai, nama. Lepas tu, sorry. Hai, nama orang pula. Dia, dia. Dia, nama orang. Lepas tu letak, hai, how, you. Mesti startingnya begitu. Okay, lepas tu Kayla letak. Semua ada yang sebelum ni dah ada dah. Cuma ni semudahkan untuk Kayla. I want to tell you Salin sendiri. about. Nah, Okay, tajuk hebat. jawapan dia. Okay, kat mana tempat kosong ni? Kayla nak jumpa jawapan ni tempat kosong ni. Dekat mana? Nah, dekat sini Tajuk. Kayla. Tajuk. Sebab tu tadi perasan tak? Bila kamu baca segaris, kamu baca segaris, kamu baca segaris. Itulah jawapan-jawapan dia, Kayla. Nampak tak? Okay. Lepas tu, Kayla, dekat body ni kita abaikan dulu. Kita bagi tail terus. Okay, dekat tail ni kita kena hafal lah. Penghabisan. Ni ayat mudah. Sebagai ayat paling mudah. That is all for now. Letak. Thank you. Tak payahlah si user tu tak payah. Lepas tu, kat bawah ni letak regard. Tak perlu tanda tangan sebab ini adalah email. Regards, Kayla. Okay. Ini hafal saja Kayla. Hafal saja. So, untuk mudahkan Kayla, Kayla perasan tak? Ini dan ini semua surat sama. Keluarlah surat tu dia cerita tentang buat kek ke. Keluarlah surat tu dia nak sambut hari jadi ke. Keluarlah surat itu email. So, surat pula. Surat tu namanya besar. Keluarlah email tu nak bercakap tentang bangunan KLCC runtuh ke. Runtuh ke apa ke. Tak kisah. Dia tetap sama. Macam mana kiamat pun dunia. Head dengan tail sama juga Kayla. Tidak berubah. Secara asasnya tidak berubah Kayla. Dan yang berubahnya, berbeza-bezanya setiap soalan adalah ini Kayla. Soalan satu, soalan dua, soalan tiga. Kayla masukkan di sini. Dah siap. Senang tak Kayla? Senang se. Teknik. Kau dapat teknik Kayla, kau boleh jawab Kayla. Kuala salin je balik. Yang ini yang sebagi kat korang ni kan. Semua karangan-karangan ramalan yang sebuat. Yang konon lah tetap pastilah keluar atau tidak kan. Ramalan-ramalan yang selalu kita gunakan zaman UPSR. Yang selalu kita gunakan dalam soalan-soalan yang lain lah. So, kalau nak bagi ingat balik, salin balik lah. Kena rajin sikit lah. Salin balik dalam bentuk esei. Okay. So, sekarang ni faham dah konsep dia, Kayla? Faham, sir. Okay, sekali lagi. So, ulang. Okay. Head dengan tail, benda tu sama je. Macam mana kita nak cari jawapan dalam ini? Dia adalah dalam petikan di sini. Dan kat body tu adalah tiga soalan yang diberi. Tiga soalan yang diberi. Dan ingat, Kayla mesti ingat, dekat body mesti tiga poin sahaja. Maksudnya tiga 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 poin yang Kayla cakap. Jangan tambah, jangan Kayla tambah empat, lima, enam. Tidak dilihat, tidak ditengok, diabaikan. Sebab cikgu mau tengok tiga poin sahaja. Dan tiga poin tu dari mana Kayla dapat? Daripada soalan bantuan yang diberi oleh kertas soalan. Dan cikgu yang tak buat tiga poin tu, saya tak tahulah. Mungkin itu yang terbaru kali. Tapi kalau sepatutnya memang kena beri tiga soalan bantuan. Untuk bila buat soalan, mesti ada tiga soalan bantuan untuk calon-calon peperiksaan menjawab kertas soalan mengikut bantuan yang diberi. Soalan bantuan iaitu soalan inilah.
Seperti yang sebuah yang ni. Ini soalan bantuan lah kemampasan. Tell him when the day is. Tell him what the thing he needs to bring. Tell him where your house is located. Itulah soalan-soalan bantuan yang akan diberi dalam kertas soalan kamu. Should be. Mesti ada. Tetapi Iman Haziq sekolah dia tak ada. Ha, itu tak pastilah. Mungkin dia orang nak kebat ke apa. Iman Haziq darjah berapa Iman Haziq? Lima. Darjah lima. Mungkin kot dia orang buat soalan kebat kat budak tahun lima sekolah sekolah Iman Haziq. Dia tak bagilah soalan bantuan tu. Tapi sepatutnya bagi. Dan soalan tu Kyla jawab dengan risau. Jawab saja seboleh mungkin. Ingat. Paling simple, paling mudah jawab saja. Letak dalam body ini. Dah siap. Macam mana nak mahir buat ni? Balik-balik salin yang sebagi tadi tu. Yang ada 15 worksheets ni. Balik-balik salin. InsyaAllah Kyla akan automatik ingat permula head dan juga tail dan juga body tersebut. Ada apa soalan lagi untuk Sir? Fahamlah Kaila. Muzamil faham. Iman Haziq. Pia. Faham. Okay. Good job. So, dah minta maaf terlajak waktu. Kita terlajak selama 45 minit tapi tak apa. Untuk kamu ni, saya nak kamu skor wasa dengan bagus. Sebab apa tak kisah kamu tahun 4 ke tahun 5 ke tahun 6. Saya nak kamu skor wasa dengan bagus sebab dia membantu kamu untuk masuk sekolah-sekolah di sekolah menengah lah yang lebih baik. Dia akan lihat markah kamu pada tahun 4, tahun 5 dan juga tahun 6. Wasa dan PBD lah. Okey. Manakala itu sajalah setakat ini. Dah pukul 10, bagi tahu parent minta maaf terlajar waktu, mungkin waktu tidur anak dah sekarang ataupun esok ada exam ke apa ke, mesti minta maaf. Tapi I need to tell you lah untuk seperlukan untuk habiskan semua modul ini untuk pastikan anak-anak murid saya dalam kelas ni dapat dan faham dan ingat apa yang penting dalam menjawab secara asas lah, secara asas foundation part 6 tu. Nanti cikgu dekat sekolah Kaila, cikgu sekolah Mazamil, cikgu dekat sekolah Pia, cikgu dekat sekolah Iman Haziq, diorang akan go through juga benda ni. Tapi mungkin teknik diorang berbeza dengan saya. Berbeza tapi diorang akan go through juga teknik ni, soalan ni part 6, part 7 dan semua-semua part tu akan go through juga. Dan kamu tambah dengan ilmu yang saya ajar supaya mengukuhkan lagi kefahaman kamu dengan ilmu cikgu kamu, dengan ilmu yang saya sampaikan. InsyaAllah kamu akan jadi pelajar yang hebat. Sebab ilmu guru kamu mungkin lebih lagi daripada saya, mungkin lagi banyak. Kamu gabungkanlah. Ini yang saya ajar kamu adalah asas. Saya nak kukuhkan tapak supaya kamu boleh berdiri tegak sampai mencapai ke Menara Gading. Okay. So, kita jumpa lagi pada minggu hadapan dengan tajuk part 7. Lebih kurang yang sama tetapi bentuk yang lain. Nampak sama tapi tak serupa untuk part 7. Okay. Kita jumpa lagi. Thank you Kaila. Thank you Muzamil. Thank you Iman Haziq. Thank you Pia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good night everyone. Good night. Good night. See you next week.